Uh, Prof. Dr. dan untuk segmen ini uh, kami peroleh banyak sangat uh, pertanyaan daripada uh, saudara bukan Muslim kita. Namun uh, Prof. Dr. seperti yang kita tahu kita punya masa yang sangat terhad maka kita pilih tiga sahaja soalan daripada saudara bukan Muslim kita. Dan soalan yang pertama, Prof. Uh, saya bacakanlah uh, soalan ini katanya. Sejujurnya saya minta maaf, saya memang tak faham langsung tentang hadis tapi jika ditanya apa persoalan, saya ada satu sahaja. Kenapa hadis wujud? Kalau tiada hadis, adakah ia memberi impak kepada masyarakat? Lebih-lebih lagi pandangan setiap orang terhadap agama masing-masing berbeza. Jadi mengapa hadis itu penting? Silakan Prof. Okey. Uh, ini suatu soalan yang sangat uh, bersifat praktikal lah bila dikatakan hadis 40 ini nak diajar di sekolah. Dia kata, sebenarnya apa yang penting sangat? Okey. Tadi saya dah sebut sebahagian. Kali ini saya nak sebut detail sikit. Apa yang ada dalam hadis 40 ini, nak sebut semua itu, dia memerlukan masa. Saya hanya ambil yang penting-penting saja Yang mungkin orang bukan Islam boleh ambil sebagai satu, orang kata apa? Satu pemahaman umum, overview. Kan? Bahawa sebenarnya hadis 40 ini kalau diajar pada orang Islam, tak mengganggu orang bukan Islam pun. Pertama saya tengok eh uh, contoh. Dalam hadis 40 adanya hadis la darar wala dirar. Jangan memudaratkan orang lain, jangan membalas mudarat dengan mudarat. You see? Tak boleh orang Islam membuat apa-apa tindakan yang memudaratkan orang lain. Dan Nabi SAW berpesan jangan balas mudarat dengan mudarat. Maksudnya jangan men men menghamburkan lagi mudarat yang telah berlaku itu hadis yang pertama hadis yang ada sebagai satu contoh hadis seterusnya yang ada dalam uh, hadis 40 ni nabi berpesan kepada seorang sahabat berkali-kali la taghdab la taghdab la taghdab jangan marah jangan marah jangan marah maksudnya nabi sallallahu alaihi wasallam mengarahkan orang Islam menganjurkan orang Islam supaya mengawal marahnya kerana kita tahu kemarahan ini sumber kepada tindakan-tindakan yang uh, bahaya Kemarahan yang tidak terkawal akan menyebabkan seseorang itu bertindak mungkin sehingga terlibat kepada aksi jenayah. Jadi, orang anak-anak orang Islam yang belajar hadis ini, dia akan tahu, ah sebenarnya uh, Nabi SAW suruh kita kawal marah. Jadi, mereka akan mengawal marah. Kemudian dalam riwayat yang lain, hadis yang lain adalah hadis 40. Dalam hadis, Nabi SAW menyebutkan, Khalikin nas bi khuluqin hasan. Ber, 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 bercampurlah kamu dengan manusia dengan akhlak yang baik Nabi SAW tak kata Bercampurlah kamu dengan orang Islam Dengan akhlak yang baik Kalau begitu bolehlah kita faham Oh mereka dengan orang Islam je Mereka disuruh berakhlak Tapi Nabi SAW menyebutkan Bercampurlah kamu Berakhlaklah kamu Kepada manusia Berakhlaklah kamu Kepada manusia dengan akhlak yang Dengan akhlak yang baik Jadi Akhlak yang baik disuruh uh, uh, Untuk di kita untuk kita berakhlak dengan manusia yang lain. Kemudian dalam hadis yang lain juga Nabi SAW membawakan satu hadis kursi daripada Allah Azza wa Jalla Allah berfirman fala tadzalamu ya ibadi inni haramtu zulma ala nafsi wa ja'altuhu bainakum muharrama fala tadzalamu wahai hamba-hambaku aku telah mengharamkan kezaliman pada zatku dan aku menjadikan kezaliman itu sesama kamu haram dan janganlah kamu saling zalim menzalimi jadi hamba-hamba uh, Tuhan sama ada muslim ataupun bukan muslim dilarang untuk melakukan kezaliman. Jadi ini di antara contoh-contoh praktikal hadis. Kalau tanya kenapa hadis penting? Hadis mengajar manusia tentang praktikal bagaimana untuk mengaplikasikan ajaran al-Quran. Wallahu a'lam.